Go, go, go! Oh, belit, belit. Oh, kumpulan satu. Oh, terlebih. Ambil, terlebih tu. Cepat. Sangkut. Okey, kumpul satu. Okey, terbelit. Rabani terlepas kain ke? Terbelit tadi. Oh, pecah ambil barang lain. Pecah ambil yang baru. Okey, itu dah kumpulan Kak Saria. Okey, laju. Lagi, kumpulan Kak Saria, laju. Okey, kumpulan Kak Emma. Itu dia, kumpulan Kak Emma. Oh, laju juga. Okey, kumpulan Cik Ujo nampaknya begitu laju sekali. Okey. Wah, pecah ambil lain. Okey. Oh, dah sampai. Tak payah baling, main passing je, laju. Cepat bukan main passing. Okey, cepat, depan. Cepat, depan. Oh, pecah ambil lain. Tak payah main baling, main passing je. Okey. Okey, dah tiga. Oh, tiga nampak kumpulan empat. Alah, pecah. Oh, dah sampai. Baik, main seluruh macam ni daripada lambung. Lambung risiko pecah. Okay, turun. Okey, tiga sama dah sampai tiga. Tiga sama. Okey, sekarang tiga satu. Ganti. Ha, gantilah. Okey, empat. Kumpulan empat dan empat belon. Cepat, empat belon. Tak. Ni ganti. Ganti pecah dah ganti. Dah ada ganti. Tak. Oi, besar ni. Siapa tempat pertama ni? Sengit. Cepat. Kumpulan mana pertama ni? Kumpulan mana pertama? Belon yang pecah ke lantai. Kumpulan Nazlin ke? Kumpulan Joe? Cepat Nazlin ke Joe? Okey, kumpulan ni dulu. Kumpulan Nazlin. Kumpulan dua. Satu dah pecah. Begini ya, susunan belonnya. Kumpulan pertama mendapat lima belon. Kumpulan dua ikuti kumpulan empat.